Encik Chong Ka Chun. Saya gembira dapat bertemu saudara. Mengapa saudara ingin melanjutkan pelajaran peringkat sarjana dan ke atas? Okay, sebenarnya ada tiga faktor untuk bagi saya melanjutkan pelajaran. Nombor satu ialah disebabkan saya meningkatkan pengetahuan, lepas tu meningkat pandangan dalam fikir saya. Nombor kedua kan, ialah disebabkan jika ada peluang lain kali dapatlah berkhidmat untuk kerajaan atau negara. Bantuan kerajaan negeri ini untuk mereka yang daripada keluarga yang tidak nasib baik, boleh Encik Chong kongsi latar belakang keluarga? Family total ada 5 orang, termasuk 3 adik beradik termasuk saya. Mak dan bapa sudah tak ada bekerja. Lepas tu family living cost kan sebenarnya ditanggung oleh kakak dan adik saya. So agak beban. Mana tahu kerajaan negeri ada skim bantuan ini? Saya dapat skim ini daripada Facebook. Beritahu kawan-kawan yang lain lah.